Arak ni Nabi kata 10 golongan yang kena laknat, bukan tukang minum saja. Kita tanam anggur, orang tu nak mari beli anggur, tujuannya nak buat arak, haram jual. Haram, tak boleh jual. Neh, dia kira subhat. Lama dah Nabi pesan. Neh, kerja hidang arak dosa besar. Nah, di antaranya kerja-kerja di park, di disco, di lounge, bar. Kalau kita pergi lah, kita masuk, bukan kita nak pergi minum arak. Nak masuk nak tengok keadaan dalam disco, dalam bar, dalam park ni di Kuala Lumpur. Hak tukang tukang tuang budak-budak perempuan Melayu yang kita yakin beragama Islam. Tukang tuang. Nah, Cina minum, India minum, orang putih minum, Melayu dia tukang tuang. Tukang tuang sama dengan tukang minum, kena laknat. Tokek kape ya, tokek. Ini. Malta, Malta tak boleh. Tak boleh. Ada sedikit alkohol di dalam ni. Neh, tak boleh. Di antara kerja yang haram lagi dengan sebab tuang arak, iaitulah pramugari, pramugara. Neh, kalau kita naik kapal terbang mah, kapal terbang kapi so kira lah. Kapal terbang hak negara kita. Neh, kalau kita pergi naik daripada Kuala Lumpur ke mana? London umpamanya. Nak, kalau daripada Kuala Lumpur nak turun Kota Baru ada ah. Nak. Nak pergi London. Neh. Dia tengok kita pakai pioh apa semua, dia tak akak arak. Nah, ayah ji tak minum kata. Tapi kalau kita minta, dia buat mari. Nampak? Kalau kita minta liquor please, dia buat mari. Dia mari. Nampak? Dia cah lah sekarang. Dia tanda lah. Husin yang gini-gini, tanda. Bayar sekarang, turun sekarang. Tak? Haa. Haa tu lah. Dan kita pernah pergi tengok tempat kabinet di Sipang-Sipang ni. Tak? Dalam satu penerbangan jauh lah. Eh, naik mah lah. Jadi kita pergi depan tu, kita nak pergi ke tandas tu, nak ada kawasan untuk apa benda ni, staf-staf dia tu. Rupanya arak-arak tu diletak dalam kabinet. Eh, bila dia puang ke orang gari seorang tu, dia buka kabinet, dia nak ambil, nampak jujuk botol ni. Macam-macam peseng. Tinggi-tinggi gitu ke botol. Nak, dalam kereta bang kita. Dalam kereta bang Brunei tak ada. Dia haramkan. Neh, sebab apa? Sebab untung. Di Pulau Tioman, orang Melayu jual arak kepada pelancong kerana untung. Nah, bebas cukai arak. Di Langkawi bebas cukai arak. Beli Casper Hot Tank tu modal RM2.07, jual RM5.5, tak untung. Kalau air kikapur dah buat cetak tu. Tak. Modal sias pasal dah jual sias setengah boleh 4%, hak ni boleh 3 riyal lebih atas seteng. Tak. Dah Cina orang putih sekali borong mai akak tok. Orang Melayu jual teruk. Tak, dan dulu ada Tok Imang tukang jual. Tok Imang sendiri jual pasal apa? Pasal untung. Neh. Dia panggil Tok Imang Kasbek. Neh. Tak ada kira lah. Bahkan kalau kita kerja tukang tapung tayar, tukar tayar, datang bank arak, lori arak, nak tukar tayar atau tapung tayar, haram tapung. Nampak? Sebab bila kita tapung, kita bertolong atas perkara maksiat. Dengan sebab kita tapung tu, dia jadi molek, bank dia boleh jalan pergi atas arak. Tak? Gitu benar. Nah. Padahal kita tak kerja bawa bank arak tu. Nah, tapi kita tukang tukang tapung tayar dia. Kena juga. Neh. Ha, kerana Tuhan sebut wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Haram kamu tolong kalau bak orang nak buat benda dosa. Maka dia nak pergi atur arak tu benda dosa. Kita tolong tapung. Nah, kawan kita nak pergi nyambok pi kuda. Kita nak pergi sungai. Kita tahu dah nak pergi nyambar pi kuda, kita ajak masuklah kereta kita gendong atas motor. Subhat juga. Tak boleh.
Nah, tapi kalau kita nak tak tahu, kita tak wajib tanya. Yang kata haram kita bawa, kita gendong ni, kalau kita tahu dia nak buat benda dosa. Kalau tak tahu, tak wajib tanya. Kalau tidak nyaknya lah. Tiap-tiap kawan kita nak tahan kereta kita, kita nak tanya dulu berat lah. Pergi kuda. Tanya gitu. Dia terdak lagi kat lain. Tak payah tanya. Yang yang haram kita bawa, kita tahu dah nak pergi buat manusia. Ingat dah. Kalau orang nak suruh gendong motor, nak pinjam motor. Pinjam motor mula ni. Aku nak pergi ambil ani kali mula ni. Nak? Haa. Malam dah lah pakai dah. Nih, aku pakai ulang malam ni ani. Nak pergi ambil porong, tak boleh pergi pinjam. Kita pergi pinjam, kita berdosa. Walaupun tuan mutu tak setuh pun ani ni, porong ni. Tuan mutu mari surah, dengar. Hijarah tu syarikin. Tak nak kira. Dan mu pergi pinjam mutu, dia pergi gendong awet. Buat benda yang siap, mu boleh sebahak sama. Nih?